Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Memandangkan kita dalam situasi wabak COVID-19, jadi kelas kita terpaksa buat macam inilah. Jadi walaupun kelas kita dibuat secara rakaman video begini, tapi anda perlu juga sediakan pen dan juga buku tulis. Jadi buku tulis tu buku tulis yang samalah yang biasa awak bawa dalam kelas temu flute kita. Okay, jadi tak nak tulis atas kertas ke ataupun tulis dekat tisu ke ataupun yang lagi parah tak tulis langsung lah. Ha, jadi kelas kita ni walaupun secara video sama juga perlu juga ambil nota untuk peringatan. Sebab nota yang saya tunjuk ni mungkin tak berapa lengkap. Jadi awak kena, kena tulis lah nota mengikut kefahaman awak sendiri. Jadi tanpa membuang masa ayuh kita bermula lah. Dalam pelajaran yang lepas kita dah tengok yang pertama kita tengok heat engine. Kemudian kita tengok reverse heat engine. Kita tengok heat pump. Kita tengok refrigerator ataupun aircon punya sistem kan. Okay. Jadi kemudian kita tengok sepintas lalu. Lima proses polytropic, adiabatic, isothermal, isobaric dan juga isometric. Yang kemudian dia ditambah dengan elemen isentropic. Ha, itu saya tunjuk pada kelas yang lepas. Yang secara berdepan lah. Okay, jadi ini part yang terakhir iaitu masih lagi dalam second law of Thermodynamics aplikasinya dalam Carnot cycle. Jadi ini saya rasa saya pernah ajar dulu masa bab 3 properties of pure substance. Eh, jadi ingat lagi tak? Ingat? Ah tak ingat. Kalau tak ingat tu banyak makan belacan lah agaknya tu. Eh jadi tengok balik nota pada chapter 3 saya rasa saya dah ajar. Kalau saya rasa saya pastilah InsyaAllah saya pernah hajar topik ni. Cuma ini sebagai ulangan dan sebagai pengukuhan sebenarnya. Okey, ini adalah kita kanot. Dia ada empat komponen penting dalam kita kanot. Yang pertama dia ada boiler, ada turbine, ada condenser dan juga ada pump. Jadi ini kita panggil dia sebagai schematic diagram. Ha, tulis dalam nota tu. Schematic diagram. Okey, kalau saya laju, pause. Ha, boleh salin balik kita ada empat komponen yang penting. Satu, dua turbin, dua, tiga, kondenser, tiga, empat pump dan empat, satu boiler. Baik, skematik diagram ni kita wakilkan pula untuk memudah untuk kita analisis adalah, kita panggil ni adalah TS diagram. Di mana T ni adalah temperature. Salin dalam nota, temperature. Dan unit dia adalah Kelvin. Eh, sebab T huruf besar ni, temperature unit Kelvin. Kalau T huruf kecil, Temperature tapi unit darjah Celsius. Okey, kemudian kita ada S. S ni adalah entropy. Okey, jadi kita wakilkan 1, 2 turbin. Ini line dia, 1, 2. Okey, 2, 3 kondenser. Ini line dia. 3, 4 pump. Ini line dia, pump. Dan part 1 adalah boiler. Dan proses ni berkitar. Okey, dan proses dalam kitar kanot ni adalah dalam ruangan bawah bukit ni. Bawah bukit ni adalah kawasan wet steam ataupun saturated steam. Ah, ha, kena ikat balik bab 3. Kalau tak ingat, pause video ni, selak balik nota. Okey. Jadi, dia masih lagi dalam kawasan wet steam ataupun saturated steam. Okey, saya ulang balik 1 2 turbine, 2 3 condenser, 3 4 pump dan 4 1, 4, 1 boiler. Baik, dalam boiler dalam boiler, haba masuk ke dalam boiler. Q in. Eh, Q, ataupun dia tulis kat sini Q41. Bermaksud haba masuk ke dalam boiler. Sebab apa? Sebab dalam boiler ni kita panaskan air. Jadi bila kita panaskan air, haba masuklah ke dalam air tersebut. Eh, haba masuk ke dalam air. Dan air tu bertukar menjadi steam. Jadi bila air bertukar menjadi steam, dia akan pusingkan bilah kipas. Eh, macam kita main kipas masa kita kecil-kecil dulu, kita tiup. Kipas pun berpusing. Macam itulah. Bayangkan apa yang kita tiup tu adalah steam dan kipas tu mewakili turbin. Jadi bila turbin tu berpusing, turbin ni dia akan sambung dengan gelong uh, magnetik. Ah, uh, sel kuprum dan bila dia berpusing dia akan menghasilkan medan magnet untuk penghasilan tenaga elektrik dan turbin ini membuat kerja keluar. Eh, maksudnya kerja telah terhasil daripada turbin ni. Jadi dia dianggap sebagai kerja luar. Kemudian steam tadi tu akan ditukarkan balik ke menjadi air di dalam kondenser eh. Jadi dalam kondenser ni haba dibuang. Haba keluar. Jadi bila haba keluar, air steam uh, steam yang panas tadi tu bila haba keluar dia akan jadi sejuk. Steam bila jadi sejuk dia akan jadi air. Ha, eh. Jadi kat sini fasa air dah ni. Ha, kat sini fasa air. Kemudian air ni akan dipam masuk balik ke dalam boiler. Okey. Jadi pam ni dia tak boleh kerja sendiri. Dia tak boleh gerak seorang-seorang Dia kena ada kerja luar yang menggerakkan dia. Kena ada something yang menggerakkan pump tu. Okay, kalau dalam aplikasi sebenar mungkin uh, tenaga elektrik. Kita pakai elektrik ataupun kita pakai enjin. Okay, jadi pump tu kena kerja daripada luar untuk menggerakkan pump tersebut. Supaya air daripada kondenser ni dapat dimasukkan balik ke dalam boiler. Dan proses pun berulang. Dalam boiler, air bertukar menjadi steam sebab ada haba masuk. Kemudian steam akan pusingkan bilah turbine dan menghasilkan kerja keluar. Kemudian steam tadi tu akan bertukar menjadi cecair di dalam kondenser di mana haba dibawa keluar. Jadi steam bertukar menjadi cecair. Kemudian air ni akan dipam masuk ke dalam boiler. Okay, jadi kalau kita tengok fasa dia, fasa 4 ni air. Ha, kat ujung bukit ni air. Eh, kat ujung bukit ni, line ni sampai sini. Sini critical point sini. Ha, sini critical point. Okey. Jadi air part 1. 4 ke 1 adalah satu ni adalah steam. Eh, Sini adalah air. Sini adalah steam. Suhu sama. Tapi dia fasa dia berbeza. Ha, ini saya ada cerita dalam masa chapter ketiga dulu. Kalau tak ingat tu maksudnya tengah tidur lah tu. Masa saya ngajar. Ha. Satu, dua. Masih lagi steam. Tapi kapasiti steam ni telah berkurangan. Ha, dia punya X dia ataupun dia punya dryness fraction dia dah berkurangan. Kat sini dryness fraction dia satu. Eh, dryness fraction dia satu. Yang ni dryness fraction dia mungkin 0.75. Ah, ha, ingat lagi dryness fraction. Rujuk balik nota chapter yang ketiga. Properties of your substance. Okay, kemudian dua ni. Separa steam ni. kita, boleh boleh anggap dia sebagai separa steam lah. Eh, akan bertukar menjadi cecair di dalam kondenser. Eh, maksudnya kat sini dia punya dryness fraction dia mungkin Uh, 0.7. Kat sini dia punya direct reflection mungkin 0.3. Eh, jadi kemudian 3 ke 4 air akan dipam masuk balik ke dalam boiler. Okey. Jadi itu saja untuk teori dia. Untuk pengiraan kita akan tengok video akan datang. Sementara itu boleh uh, cari keripik air, uh, makan nasi goreng eh. Uh, mungkin ada mak masak ayam masak kicap ke boleh makan dululah. Okey jadi kita jumpa video yang akan datang insyaallah assalamualaikum dan salam sejahtera